Dan impak COVID-19 terhadap ekonomi masyarakat, kerajaan memberi kelonggaran supaya urusan pembaharuan cukai jalan atau lesen kenderaan motor LKM bagi kenderaan persendirian dan motosikal boleh dilakukan tanpa menjalani pemeriksaan pusat kenderaan berkomputer Puspacom. Bagaimanapun, menurut Menteri Pengangkutan Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong, syarat bagi pembaharuan itu adalah tamat tempoh cukai jalan dan LKM tidak melebihi 3 tahun. Bagi mereka yang telah tarikh dan luput tidak melebihi 3 tahun, 36 bulan lah maksudnya, sebanyak 4.274 juta. To be exact, 4,274,798 buah kenderaan di bawah kategori ini, iaitu kenderaan LKM luput bagi tempoh lebih 1 tahun tetapi kurang daripada 3 tahun, 1 to 3 years. Kalau tidak, dulu dia kena melalui pemeriksaan ataupun dia kena hantar ke Puspacom. Ada dua, PG10 atau B2 lah, pemeriksaan kenderaan yang perlu dilalui. Sekarang kita melihat keadaan COVID ni rakyat susah, kita bagi kelonggaran. Ya, kalau 2 tahun tak bayar pun sekarang tanpa melalui proses pemeriksaan oleh Puspacom. Beliau mengesahkan pekeliling yang tular berhubung perkara itu sejak semalam selepas merasmikan majlis menandatangani memorandum persefahaman JPJ di Putrajaya. Sebelum ini, kenderaan persendirian yang tamat LKM dalam tempoh setahun perlu menjalani pemeriksaan kenderaan di Puspacom sebelum dibenarkan memperbaharui cukai jalan dengan kos pemeriksaan ditanggung pemilik kenderaan. Mengenai tawaran diskaun saman sebanyak 70% sehingga 30 September ini, Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong berkata masih ramai rakyat Malaysia didapati suka membuat pembayaran di kaunter. Sebagian itu, beliau menggalakkan orang ramai membayar secara dalam talian. Ini kerana mereka masih boleh menikmati potongan yang ditawarkan menerusi kaedah pembayaran tersebut. Pasukan petugas khas pemantauan Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang diketuai Polis Diraja Malaysia PDRM